masa aku sini. Ah, maka ni lo. Ah, okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على إمام الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وأسوتنا النبي الأمين محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اشرح صدورنا بنور الإيمان بك وجميل التوكل عليك، وأحنا بمعرفتك، وأمتنا على الشهادة في سبيلك، إنك أنت نعم المولى ونعم النصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله سجالك شكرا بعد الله سبحانه وتعالى yang memudahkan pertemuan kita ini. Segala kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang memudahkan urusan Madrasah Islamiah supaya menganjurkan majlis sambutan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bagi saya rasa satu usaha yang sangat murni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan mereka segala keberkatan dan kelimpahan rezeki yang mencurah-curah. Kerana mereka, tuan-tuan rahmati Allah, mereka bersungguh-sungguh untuk menganjurkan majlis ini, dan mereka, masya Allah, rasanya dua bulan lepas minta saya mari tau. Bahkan alhamdulillah saya terima segala bantuan dan sokongan daripada pihak madrasah. Jazakumullahu khairan. Dan insya Allah saya mulakan dengan qasidah memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terlebih dahulu, takut kita nanti gairah sangat nak mengajar, lupa nak qasidah. Wa ajmalu minka lam tara qattu aynun, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام، صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام، يا نفس طيبي باللقاء، يا عين قري أعينا، هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا، بشرى لنا نلنا المنى، زال العناء وفى الهنا،
والرب أنجز وعده والبشر أضحى مولانا صلي عليه دائما في كل حين ربنا وآله وصحبه أهل المعالي والوفا صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم زحام يشفع لنا يوم زحام اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام البررة. Tuan-tuan dan rahmati Allah, sebenarnya cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebenar dia akan diterjemahkan cinta yang sebenar kepada baginda Rasulullah dia akan nampak jelas melalui pengorbanan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Subhanahu wa taala cerita kepada kita satu peristiwa yang sangat penting. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala cerita kepada kita satu peristiwa yang menunjukkan bagaimana perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teramat-amat penting untuk dipatuhi. Sekiranya berlaku sedikit kesilapan ataupun melanggar perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan membawa satu malapetaka kepada umat Islam. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah An-Nur ayat sebelum terakhir, Allah Subhanahu wa taala sebut la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم مصيبة أو عذاب أليم. الله سبحانه وتعالى سبق لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Amaran Allah Subhanahu wa taala jangan menjadikan bila kamu nak panggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan guna gelaran ataupun panggilan biasa yang kamu panggil orang lain. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Tak boleh panggilan biasa. Muhammad. Hatta gelaran Rasulullah Abu Qasim tak boleh kita guna untuk diri kita, hanya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana hadis sahih Bukhari diriwayatkan satu hadis kana alaihi salatu wassalam yamshi fi suq faja'a rajulun fanada ya abul qasim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan di pasar, tiba-tiba ada seorang awam dia panggil gitu, abul qasim. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya faltafata ilaihi, Rasulullah panggil apa, tengok belakang, menoleh, berpaling ke belakang. Barakallahu fi ustaz. Rasulullah, minta maaf tuan, kadang-kadang orang Arab ni pun nak kecik Melayu kena cari hak betul, takut silap kataan jadi lain pula. Bila orang tu sebut ya Abul Qasim, Rasulullah berpaling tengok kat dia, lalu dikata lam a'nik anaitu hadha. Senang-senang dikata bukan aku maksudmu wahai Rasulullah, aku maksud orang tu. Nampak tak macam kurang ajar. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata la tatakannu bikunyati, kalau nak guna gelaran jangan guna gelaran aku Abul Qasim. Supaya tuan-tuan nampak tak orang tu mari kat pasar sebut gitu, Abul Qasim. Rasulullah ingat panggil dia, Rasulullah tengok kat dia, ya labbaik. Rasulullah sambut dengan baik, kata dok bukan mu hak tu. Macam bengong pula dia. Orang tu nampak macam
tak comel. Hatta gelaran itu kena jaga. Ya Allah, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Hormat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta gelaran pun tak boleh guna gelaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qad ya'lamu Allahu alladhina, amaran yang kedua kepada golongan munafikin di Madinah. Sebab mereka ni bila datang masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka duduk dalam keadaan duduk stopok dia, sekelompok dia duduk, puak-puak dia duduk belakang gitu. Maksudnya hot ni puak-puak dia duduk jemaah tu belakang, tu belakang. Ha, itulah tubik ya. Mula keluar kataan patah timur, tak boleh lari. Dia kesan budu tu tuan. Budu ni kesan dia 10 tahun ke belakang. Ke depan. Tuan-tuan rahmati Allah, orang munafikin kalau duduk dalam majlis Rasulullah, mereka akan duduk di satu tempat je. Puak-puak dia duduk seorang belakang seorang. Tunggu saat Rasulullah SAW tengok ke lain, mereka keluar seorang demi seorang. Bila Rasulullah tengok ke lain, Rasulullah tengok sini, mereka akan keluar seorang demi seorang. Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala kata kepada orang munafiqin, Allah subhanahu wa ta'ala tahu kelompok di kalangan kamu yang keluar senyap-senyap. Allah subhanahu wa ta'ala membongkarkan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwada. Keluar dalam keadaan curi, keluar senyap-senyap. Hatta perbuatan munafiqin ini Allah subhanahu wa ta'ala ghayya bagi tahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falyahdharil anipat, amaran ketiga. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum musibah aw ya'tiyahum adhabun alim. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrih, maka mereka yang melanggar perintah Rasulullah SAW kena beringat, berwaspada. Falyahdhar, ayat tuan 63, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrih, surah An-Nur, maka berwaspadalah mereka yang melanggar perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yukhalifun yani buat sesuatu yang tidak ikut amalan Rasulullah. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrih, mereka yang selewing ni, yukhalif ni al-mukhalafah, buat selain perbuatan Rasulullah. Panggil apa sini? Selewing, yukhalif, tidak nak ikut perbuatan Rasulullah. Falyahdhar, berwaspadalah, amaran. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum musibah, akan datang satu malapetaka kepada mereka. Aw yusibahum adhabun alim, ataupun datang satu azab pedih daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Tengok tuan, betapa kena jaga setiap, kalau boleh tuan, kalau boleh setiap perkara yang dilakukan oleh Rasulullah SAW kita kena cari dan patuhi dan ikut. Peristiwa yang saya nak sebut dan ambil pengajaran tuan, peristiwa peperangan Uhud. Ya Allah subhanahu wa ta'ala simpulkan peristiwa ini kemuncak peristiwa ini Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam dua ayat dalam surah Ali Imran, ayat 151, ayat 152. Saya baca dulu insyaAllah. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدًا إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَى عَنْكُمْ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَى أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ
فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما أصابكم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله بما تعملون خبير. Tuan-tuan rahmati Allah, dua ayat ini cerita mengenai bagaimana kemenangan yang berlaku di peperangan Uhud. Kemenangan sebenarnya bagi kita, bagi kita biasa kita dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat menang di Badar, peperangan Badar, tapi kalah di Uhud. Tapi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, dia cabar orang. Dia kata sebenarnya Rasulullah menang juga di Uhud. Siapa yang nak mencabar aku, aku bercab, aku berhujjah dengan dia dengan Quran. Kerana Allah Subhanahu wa taala sebut walaqad sadaqakum Allah wa'dah. Allah Subhanahu wa taala menunaikan janji dia kepada kamu. Id tahussunahum biizni. Apabila kamu dapat perkataan tahussunahum ni, mana nak ayat? Kalau Arab sebut yahus, yakni bawa pedang hok. Pedang hok jenis, hok jenis tajam tu. Mari kat benda buat gini. Penggal. Allah. Ha, penggal. Yahus, yakni sekali buat gitu habis terbang. Kepala terbang. Kalau kita bawa macam barang ke pedang hok tajam, kita buat gini. Dalam keadaan kita tibai, tiba-tiba. Mana kata itu? Tebang. Sekali kita teo pula. Gini, puh. Tetap. Sekali tetap, sekali tiba, benda tu terbang. Allah kata, "Idh tahussunahum biizni." Dengan izin Allah, dengan kekuatan kamu, bila taat kepada Rasulullah, kamu menang. Semua tahu tuan. Dalam hadis yang sahih, hadis sahih Bukhari dan Muslim, rawahul Imam Ahmad, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menempatkan 50 orang pemanah. Semua tahu. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara alaihim Abdullah ibn Jubair radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW kata kepada gulungan pemanah, qal la tabrahu amakinakum, duduk dekat atas bukit Uhud, jangan tinggalkan tempat kami, duduk situ, jangan gerak. In raaitumuna tatakhatafuna at-tayr fala tansuruna, kalau kamu melihat kami dibunuh, dicicai, burung helang mari kutik mayat kita, jangan turun. Jelas ke tak tuan? Perintah Rasulullah jelas. Jangan turun. Wa in raaitumuna naghnam fala tusharikuna. Kalau kamu tengok kami duk kutip rampasan pegang, jangan turun menyertai kami. Jelas perintah Rasulullah SAW. Permulaan peperangan Uhud, Rasulullah menang. Sahabat, masya-Allah, Allah bagi kemenangan besar. Dan peperangan menunjukkan kehebatan Rasulullah dan sahabat. Hatta Al-Bara ibn Azib radhiyallahu an disebut dalam hadis sahih, qala wallahi laqad ra'aytu nisa'al musyrikin wa qad kashafna an arjulihin. Dikata demi Allah, aku telah melihat wanita-wanita orang musyrik berlari siap selak kain nak bagi laju lari. Okay? Biasa wanita ni biasa pakai baju, pakai jubah panjang, betul tak? Wanita musyrikin supaya nak lari cepat sikit, dia selak kain. Dia kata, aku telah nampak petis, bahkan aku tengok rantai yang di kaki mereka. Sebab itulah bagi nasihat kepada wanita kita, wanita orang Islam kita, duk pakai rantai kat kaki. Tuan-tuan, ni amalan jahiliah ni. Wanita kita, okay, buat pakai rantai. Kecil-kecil lagi pakai rantai. Saya kata tengok, saya orang Arab, okay? Orang Arab, oh, jenis Arab betul. Dulu lah. Ni Arab celuk dah. Dulu zaman Arab betul, masa-masa Malaysia tahun 99-2000, saya tengok anak-anak kecil dah pakai rantai. Saya kata, apa pakai rantai? Dia kata, budaya orang kita. Saya kata, pakai rantai ni amalan jahiliah. Wanita musyrikin zaman jahiliah pakai rantai. Kita pula pakai. Oh, mu tak tahu, mu orang Arab, jangan nak degil sangat. Bukan pak Arab ke tak Arab, ni amalan jahiliah. Sebab apa tu tuan? Wanita dulu pakai rantai supaya bila berjalan, supaya bunyi tu baik. Orang lelaki semua buat siapa? Orang tino mari tu. Oh, buat comel sikit. Oh.
Apa tu tuan? Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata wala yadribna bi arjulihin. Wala yadribna bi arjulihin. Wanita tak boleh nak hentak lantai dengan kaki supaya orang duk, orang lelaki buat persiapan. Sebab tu tuan, Al-Bara' ibn Azib radhiyallahu anhu dikata, aku telah melihat wanita, aku telah sempat melihat, hatta ra'aitul al-asawir wal-khulal allati kanat talbisuha nisa'ul musyrikin. Aku sempat tengok rantai-rantai yang dipakai oleh kaki wanita orang musyrik sebab mereka nak berlari, nak selamatkan diri. Menang umat Islam. Walaqad sadaqakumullahu wa'dah idh tahussunahum bi'idhnih hatta idha fashiltum. Datang masalah yang pertama. Hatta, Allah Subhanahu wa taala kata hatta idza fashiltum, datang kelemahan kamu, al fashal, kegagalan berpunca. Tuan, kegagalan sahabat ataupun yakni umat Islam ketika itu, kegagalan mereka 50 pemanah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam letakkan mereka atas bukit Uhud. Mereka kata kepada Abdullah bin Jubair, Abdullah bin Jubair, qalu, mereka kata kepada Abdullah bin Jubair, ni sahabat saya bawa madu. Kalau boleh bawa madu sih. Madu tu tuan yang untuk suara, bukan madu benda lain. Jangan silap faham. Abdullah bin Jubair tu tuan dikata kepada sahabat dia yang pemanah kata, "Ma, yani laqad fuzna. Wallahi laqad faza Rasulullah. Wala hajata li baqaina 'ala al-jabal." Kita dah menang. Apa lagi nak tunggu? Duduk atas bukit. Falanzil li nusharik ikhwanina. Jom kita turun. Kita menyertai sahabat-sahabat kita. Al-ghanimah. Ghanimah tu tuan. Apa? Harta dunia. Rampasan perang. Al-ghanimah. Tuan-tuan rahmati Allah, itulah masalah kita umat Islam. Masalah kita sebab kita nak dunia. Kita nak harta dunia. Kita nak jawatan. Kita nak kepentingan masing-masing. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih Bukhari qala alaihi salatu wasalam, "Mal faqra akhsha alaikum?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan, wallahi Rasulullah tak risau kan kemiskinan atas kita. "Walakin akhsha an tanbasita alaikum ad-dunya." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam risau takut dunia akan terbuka. "An tanbasit," al-basit yani terbuka. "Fatatanafasuha kama tanafasaha alladhina min qablikum." Lalu kamu akan berebut nak ambil harta dunia seperti mana orang sebelum kamu berebut ambil harta dunia. "Fatulhikum kama alhathum." Maka dunia akan lalaikan kamu seperti mana kaum yang lain, seperti mana kaum yang dulu sebelum kamu terlalai dan alpa dengan dunia. "Hatta idza fashiltum." Abdullah bin Jubair kata, "La tabrahu amakinakum." Jangan tinggal tempat kamu. Kamu tak ingat pesan Rasulullah? Jangan lupa Rasulullah kata duduk situ. Jangan turun. "La hajata li biqaina." Tak perlulah, kita menang dah, buat apa lagi? Tengok, guna akal fikiran sendiri. Dah menang dah, nak tunggu apa lagi? Rasulullah mungkin takwil pula. Oh, maksud Rasulullah kalau dah menang tak apa dah, turunlah. Tapi Rasulullah kata, "In ra'aytumuna naghnam fala tusharikuna." Kalau kamu tengok kami duk kutip ghanimah, kutip rampasan perang, jangan turun menyertai, dah lupa. "Wa in ra'aytumuna takhtakhattafuna at-tayr." Tengok burung datang kutip mayat-mayat kami, jangan turun selamatkan kami. Duduk situ. Jelas ke tak perintah Rasulullah? Tapi kumpulan besar melanggar perintah Abdullah bin Jubair dan mereka turun. Bila mereka turun, seperti mana riwayat Abdullah Mas'ud qal, falamma nazalu, bila sahabat yang ada dekat bukit turun, mereka bercampur aduk dengan tentera Rasulullah yang ada dalam medan, lalu jadi kucak kacir. Tau kita panggil ke apa sini? Orang KL pun sama juga, huru-hara. Qal ikhtalata as-saffan, capu. Jadi sahabat Rasulullah, tentera Islam, bila tengok orang mari belakang, mereka pusing, siapa mari belakang? Jadi capu. Subhanallah. Bila ketika itu Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu sebelum masuk Islam, dia tengok ada
dia nampak sedikit terbuka belakang tentera Islam, dia buat satu pusingan belakang Bukit Uhud dan diserang dengan 100-200 penunggang kuda, diserang ikut belakang, lalu berlaku huru-hara. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata apa? Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr. Tanaza'tum, tuan, at-tanaza', berlaku berdebatan. Yang ni bagi pendapat, yang ni bagi pendapat, sedangkan pendapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelas. Kenapa pemanah-pemanah ini tidak patuh kepada perintah Rasulullah? Kenapa masing-masing memberi pandangan sedangkan pandangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah ada? Dan itulah masalah kita umat Islam sekarang, tuan-tuan rahmati Allah. Kita berlaku banyak perpecahan, betul tak? Bergaduhan. Ada orang faham maksud Rasulullah tapi buat-buat tak faham. Sebab kalau dia terima pandangan Rasulullah, pandangan dia akan jatuh. Dan mungkin mungkin kedudukan dia akan jatuh. Kedudukan dia ataupun kita panggil ke apa? Faham tak? Kedudukan dia akan tercabar sebab dia terpaksa patuh kepada perintah Allah dan Rasul. Sedangkan tuan-tuan rahmati Allah, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat penting. Sebab itulah kita tengok umat Islam sekarang dalam keadaan lemah dan susah dan hina. Tengok tuan-tuan sekarang ni di China, umat Islam di umat Islam Uyghur, Uyghur eh? Sini bagi apa? Uyghur. Tuan, umat Islam sebenarnya penderitaan umat Islam Uyghur ni ataupun nama sebenar Turkmenistan Timur, penderitaan mereka tu tuan bukan baru, lama dah. 4 tahun lepas kem tahanan yang ditubuhkan ataupun dibina oleh kerajaan China untuk masukkan lebih pada 1 juta umat Islam dalam kem ketahanan bukan baru, lama dah. 4 tahun lepas tu tuan. Kalau ingat, Masya Allah, Presiden Erdogan masa dia Perdana Menteri, dia pergi ambil umat Islam Uyghur. Tuan, alhamdulillah, saya tak lupa lagi, 6 tahun lepas Malaysia telah terima, telah ambil kalau tak silap 100 ataupun tak ingat, minta maaf, 130, ingat tak? 6 tahun lepas, tak ingat? Ya Allah, tak ingat dah. Mana Pak Arab boleh ingat? Orang Malaysia tak ingat. Tuan, Malaysia ambil 6 tahun lepas. Malaysia ambil 130 orang Uyghur, ambil. Saya masa tu ada forum di UM masa tu. Saya ingat Malaysia ambil 130 kalau tak silap. Selamatkan mereka daripada kem tahanan. Maksudnya tuan, isu umat Islam Uyghur Turkmenistan Timur bukan baru, lama dah. Tapi sekarang ni lah baru timbul di media. Tahu sebab apa? Media siapa pegang? Amerika. Amerika bila ada masalah dengan China, baru munculkan timbul isu Uyghur supaya tekan China kejap. Kejap lagi tengok, senyap. Kita umat Islam ni, minta maaf tuan, kita ni semangat tahi-tahi ayam. Minta maaf, jangan marah. Bukan Islam Malaysia, Arab pun sama juga. Kita Arab tahi-tahi kambing, minta maaf. Sama juga umat Islam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut benda ni dalam hadis Sunan Abi Dawud wa rawahu Ibn Majah, qala alaihi salatu wassalam, hadis Thauban, qal yushiku an tada'a alaikum al-umam kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Tidak lama lagi, hampir, yushiku an tada'a alaikum al-umam, umat-umat kufur akan berebut ambil kamu, kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha, seperti mana orang nak makan serang dulang makanan. Tengok bila orang nak makan dulang, tangan masuk, hok ni tarik peha, hok ni ambil dada, hok ni ambil nasi, hok ni makan sayur, itu. Yushiku an tada'a alaikumul umam kama tada'a al-aklatu ila qas'atiha. Qalu aw min qillatin nahnu yawma idzin ya Rasulullah, sahabatan ya Rasulullah, adakah kerana umat-umat kufur akan berebut ambil kita, tindas kita, adakah kerana kita tak ramai? Qala la, kami ya Rasulullah kerana sikit. Dah, bukan sikit. Qala bal antum kathir, kamu ramai. Walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl, tapi tapi kamu terlalu ramai, tapi kamu hanya seperti buih-buih lautan. Ghutha'is sayl, as-sayl itu bukan lautan, minta maaf. As-sayl air takung daripada air hujan. Hok mari dekat banjir, bila banjir ke, mari air hok hok ada sisa sepah gapo buih-buih tu, tu kita.
ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم. الله سبحانه وتعالى akan cabut, yanzi'an Allah min qulubi aduwikum, Allah akan cabut daripada hati musuh kamu ketakutan terhadap kamu. Musuh kita tak takut kita sebut Islam, tak ada gapo, tidur Islam, gapo kita buat Facebook ah, kita kuat sikit share Facebook, oh marah, lepas tu hilang pula senyap. Walayanzi'an Allah min qulubi aduwikum albahabata minkum wala yaqdhifanna fi qulubikum alwahan, dan Allah Subhanahu wa ta'ala akan campakkan di hati kamu alwahan. Lalu sahabat kata, ya Rasulullah, wa mal wahan? Qal hubbud dunya wa karahiyatul maut, cinta dunia dan takut mati. Subhanallah tuan-tuan, itulah masalah berlaku di zaman Rasulullah SAW. Tapi kita nak tengok apa jadi kemudian. Allah kata hatta idza fashiltum wa tanaza'tum, berlaku berdebatan, berbalahan masing-masing bagi mendapat. Wa asaitum, yang ketiga datang maksiat. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kamu melakukan maksiat setelah Allah Subhanahu wa ta'ala tunjuk kemenangan yang kamu suka. Allah kata minkum man yuridu ad-dunya وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةِ, minkum man yuridu dunya, ada di kalangan kamu nak dunia semata-mata. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةِ, ada di kalangan kamu nak akhirat. Tuan-tuan, Abdullah Mas'ud, seperti mana Imam Ahmad sebut, Abdullah Mas'ud kata لَمْ أَكُنْ أَعْلَمْ أَنَّ فِينَا مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا حَتَّى أَنْزَلَ اللَّهُ هَذِي الْآيَةِ. Abdullah Mas'ud kata, aku tak pernah sangka ada di kalangan kami yang betul-betul nak dunia sehingga turun ayat ini. Minkum man yuridu dunya, ada di kalangan kamu nak dunia. Tuan-tuan, minta maaf. Sekarang ni kita kadang-kala kita nampak sungguh nak akhirat, betul tak? Mari semayang. Tapi Allah Subhanahu wa taala lebih tahu bahawasanya ada di kalangan kita nak dunia. Kita jangan nak hukum orang. Oh, dia ni nak dunia dah, bukan kerja kita. Ni untuk kita bersihkan hati. Kadangkala biar kita ada muhasabah sendiri, adakah akulah yang nak dunia? Aku mari juga nak dengar kuliah, tapi aku dengar ada kambing lepas ni, aku nak dunia dah. Jangan gitu, makan biasa tu, semua nak makan nak hidup dah. Maksudnya tuan-tuan, subhanallah, kelemahan ada pada umat Rasulullah SAW, ada kelemahan ni, tak ada lari. Taib, bagi kamu nak tenang hati, dengar hadis Rasulullah SAW, hadis Sahih Bukhari wa Muslim. Tapi saya ambil riwayat Muslim, hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dengar hadis ni best. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghaza nabiyyun min al-anbiya, ada seorang nabi di kalangan Bani Israel nak buat satu peperangan, nak berjihad, nak serang, nak masuk Palestin, iaitu Yusha' bin Nun. Nabi Yusha' bin Nun, setelah Allah Subhanahu wa taala mematikan kelompok Bani Israel yang lemah, bangkit satu generasi Bani Israel yang kuat dan kukuh, dan mereka nak pergi masuk Palestin diketuai oleh Yusha. Tapi Yusha bin Nun kata, qal inni ghazin fi sabilillah fala yatba'uni ahadu thalath. Yusha bin Nun kata, aku nak pergi satu peperangan, tiga golongan tak boleh ikut aku. Ada tiga kelompok tak boleh ikut aku. Jemaah tuan, suara okey ke? Kau tinggi sangat. Okey, takut saya naik syekh subtoh ni. Tak tahu kenapa semangat, subhanallah. Semangat yang lain semacam hari ni. Orang Kelantan kata lain semacam. Lain semacam. Mungkin masya-Allah berkat jemaah kan, orang yang soleh. Tapi masya-Allah ada orang orang Arab boleh faham Melayu, boleh. Faham tak? Boleh sikit-sikit. Tak apa, tengok tuan, hebatnya bahasa Malaysia ni. Orang Arab, orang Tok Sheikh, Pakistan, Bangla, semua boleh kecik Melayu lah kau. Arab Syria pun kecik Melayu juga. Itu kelebihan bahasa Melayu, alhamdulillah. Jadi nabi tersebut dikata tiga golongan tak boleh ikut aku. La yatba'uni ahadu thalath, rajulun bana bi imra'atin fa huwa yuridu an yabni biha wa lam yabni. Yang pertama, rajulun nakaha imra'atan, seorang telah kahwin. Yang pertama, kelompok pertama tak boleh ikut Nabi Yusha. Yang pertama, seorang telah kahwin, dah minang,
Rajulun nakaha imra'atan wa lam yabni biha fa huwa yuridu an yabni. Seorang lelaki yang telah kahwin tapi tak sempat bersama isteri. Maksudnya dia baru nak apa kita panggil? Habis dah akad semua tapi tak ada masuk. Bahasa kita panggil apa? Tak ada masuk eh. Fa huwa yurid, dia nak masuk. Hak ni tak boleh nak ikut. Tak boleh. Hak ni kalau mu baru kahwin, minta maaf, baik duduk dengan bini mu. Nanti mu ingat bini awak pula lepas ni. Tak boleh ikut Nabi Yusha. Wa rajulun bana baitan wa lam yarfa' asqufaha. Kelompok yang kedua tak boleh ikut Nabi Yusha. Seorang telah membina satu rumah. Dah buat apa, bila buat bangunan eh, dah buat tiang eh. Tiang dah siap tapi atap belum lagi. Yang ni duduk rumah, jangan ikut aku. Sebab nanti akan duk mikir, rumah tak siap aku, mana atap, tokam rumah mari kedok. Hak ni dikecuali, tak boleh ikut. Tengok siapa nak ikut Nabi Yusha. Wa rajulun ishtara an zatin fahuwa yantadhiru wiladaha. Yang ketiga, kelompok yang ketiga tak boleh ikut Nabi Yusha untuk berjihad. Yang ketiga, seorang telah beli beberapa ekor kambing dan kambing ini sedang ngantung, bunting. Kambing bunting dan dia tunggu sedang mengira hari, berapa hari lagi bila nak beranak ni. Seminggu lagi. Ada kambing, beli 5 ekor, tunggu 5 ekor, beranak pula 10. Tak boleh gini. Ni baik duduk rumah. Nabi Yusha kata ni duduk rumah, tak boleh ikut. Jadi 3 kelompok tak boleh ikut Nabi Yusha. Yang pertama, yang telah kahwin dan dia tak masuk lagi dengan bini, ni duduk dengan bini mu lah. Yang kedua, seorang telah bina satu rumah atap tak siap duduk. Yang ketiga, seorang telah beli beberapa ekor kambing dan tunggu kambing itu beranak. 3 golongan ni tak boleh ikut. Fakhar, yani keluar. Qal fakharaj, dia keluar. Bawa orang yang betul-betul nak berjihad. Qal falamma dana min al-qaryah, bila sampai dekat qaryah, yani Madinah, negeri Palestin, bila sampai dekat bumi Palestin, qal iqtaraba minha 'inda al-'asr, dia mari dekat asar. Yani matahari pun dah nak turun asar. Fa nadhara ila asy-syams, Nabi itu tengok kat matahari, faqal, dia kata Allahumma habisha alai. Qal anti, dia kata ayuha asy-syams, wahai matahari, anti 'abdun ma'mur wa ana 'abdun ma'mur. Wahai matahari, engkau hamba Allah yang disuruh, yang ikut perintah Allah, aku pun hamba Allah. Lalu di doa, Allahumma habisha alai hatta taftaha alai. Di doa, ya Allah, bagi matahari ni berhenti kat situ, jangan turun sampai aku menang dalam peperangan. Qal fahabasaha Allah, Allah Subhanahu wa taala berhentikan matahari itu, tuan. Dan sebenarnya ni untuk Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila peperangan Bani Quraizah, Allah Subhanahu wa taala sekat matahari supaya Rasulullah serang Yahudi Bani Quraizah sampai habis peperangan baru matahari turun. Naam. Rawahu al-Baihaqi, Imam Baihaqi sebut antara mukjizat Rasulullah, Rasulullah SAW pun minta dengan Allah supaya matahari berhenti, jangan gerak, sehingga selesai dengan Yahud Bani Quraidah. Naam. Jadi Nabi Yusha bin Nun masuk peperangan, menang. Lalu di zaman dulu, bila mereka habis peperangan, al-ghanimah, rampasan perang, rampasan perang ketika itu mereka tak ambil. Zaman sebelum Rasulullah SAW, sebelum umat Rasulullah, rampasan perang, mereka akan kumpul atas satu gunung dan tunggu api turun makan dia. Fawada'u al-ghanimah, kata Rasulullah SAW, mereka letak rampasan perang, kumpul semua, wada'uha ala jabalin wantadaru hatta tanzilan nar fatakulaha. Mereka tunggu sampai turun api daripada langit, makan rampasan perang. Tuan, jelas ke tak? Berat ke tak berat? Takut pelik pula ni. Pernah dengar tak hadis ini? Hadis Sahih Bukhari dan Muslim, tuan. Tapi tak apalah, hari ni insya-Allah tuan-tuan dengar, boleh sampaikan kepada orang lain. Boleh tak? Insya-Allah. Boleh cari dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Jadi zaman dulu, bila mereka menang dalam satu peperangan, rampasan perang mereka haram ambil. Baik, saya nak tanya soalan. Apa antara kelebihan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa? Rasulullah ada 5 ataupun 6, tapi kita ambil riwayat Imam Bukhari, Rasulullah ada 5 kelebihan berbanding nabi-nabi yang lain. Di antaranya ada satu kelebihan, siapa ingat? Dapat insya-Allah ambo bagi hadiah minyak wangi Arab Syria.
Ada insyaAllah, nanti kita bagi. Ha. Tepat sekali, barakallahu fiik. Masya-Allah. Mari mana ni? Orang Arab ke orang sini? Barakallahu fiik. Insya-Allah nama nama apa? Muhammad Qaddafi. Mari Libya. Barakallahu fiik. Insya-Allah Muhammad Qaddafi akan dapat hadiah insya-Allah. Nanti kita minta hadiah daripada sahabat kita minyak wangi insya-Allah. Muammar jumpa lepas Isyak insya-Allah ni. Barakallahu fiik. Naam. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut hadis yang sahih an Jabir ibn Abdullah qala alaihi salatu wassalam u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diberikan 5 kelebihan, tidak ada nabi dapat seperti Rasulullah. Yang pertama, nusirtu bir-ru'b masirata syahr. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh menaklukkan musuh perjalanan sebulan, sejauh perjalanan sebulan. Bila nama Rasulullah disebut di kalangan musuh, mereka takut dan Rasulullah menang. Menang kerana orang dengar nama Rasulullah SAW. Ini satu kelebihan Rasulullah, orang lain tak ada. Nabi lain, u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. 5 kelebihan Rasulullah Muhammad SAW, nabi-nabi lain tak pernah diberikan. Yang pertama, nusirtu bir-ru'b masirata syahr. Rasulullah SAW menang sebulan perjalanan. Musuh dengar nama Rasulullah takut dan Rasulullah menang. Yang kedua, wa uhilla na'am. Yang kedua, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Fa ayyuma mru'in adrakathu as-salah falyusalli. Yang kedua, kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umat dia, setiap tempat di masjid, wa ju'ilat liyal ardu, setiap tempat di bumi dijadikan tempat bersih dan masjid, yani tempat sujud. Fa ayyuma rajulin adrakathu as-salah, mana-mana orang sempat dengan bunyi semayang, falyusalli, semayang tempat disempat supaya jaga waktu. Tuan-tuan, kelebihan umat Rasulullah, setiap tempat adalah tempat masjid. Itulah kelebihan Rasulullah dan umat dia, tapi pastikan bersih, ha? Jangan pergi tempat sampah pula. Oh, ustaz Arab kata semua tempat bersih. Oh, sampah. Baiklah, dah. Pastikan bersih, ha. Itu kelebihan umat Rasulullah, Rasulullah SAW. Yang kedua, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Masjid yang tempat sujud, eh? Macam ni masjid ni, ni masjid tau. Oh, solat Jumaat, ni solat Jumaat. Ya Allah, tapi masjid dah ni. Maksud tuan kena buat masjid ni. Tadi ayah tengok kata Allah comelnya masjid. Tapi saya kata ayah, ni bukan masjid ni, orang tulis madrasah. Madrasah, eh? Tapi wallahu alam tuan, mungkin sebab peraturan sini dipanggil gitu tau. Kalau Arab masjid lalu. Tuan, Arab ni kalau separuh ni masjid dah. Eh? Masjid sebenarnya masjid ni. Dia tak ada, setiap tempat awak sujud adalah masjid. Sebenarnya itulah kelebihan umat Islam. Tapi kita pelik sekarang. Sepatutnya tuan, setiap masjid kita buat, setiap tempat kita boleh buat masjid. Tapi tengok dunia akhir zaman. Tengok, tengok bukan Islam. Kalau dia mari tempat, tengok pokok suka. Oh, tempat ni boleh buat kuil. Sama kita. Padahal bukan tempat dia. Dia buat kuil. Tempat haram, dia buat juga. Tempat tanah reserve. Tengok, takut takut ada orang tersinggung perasaan saya pula. Tapi sedih tuan. Sedangkan kelebihan umat Rasulullah SAW. وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا. Setiap tempat di bumi ini jadi masjid untuk Rasulullah dan umat dia. Taib, yang kedua. Yang ketiga, وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمِ. Yang ketiga, setiap rampasan perang menjadi halal untuk Rasulullah SAW. وَلَمْ تُحَلْ لِنَبِيٍ قَبْلِ. Dan rampasan perang untuk Nabi-Nabi sebelum Rasulullah tidak halal. Nampak? Nanti kita sambung hadis tadi, eh? Sebab tu saya nak sampai kat sini. Yang keempat, apa dia? Ha, siapa tahu? Yang keempat, kelebihan Rasulullah SAW, nusirtu bir-ru'b masirata syahr wa ju'ilat ardu masjidan tahura wa uhillat li al-ghanaim wa bu'ithtu ila an-nas kaffah wa kana ar-rasul yub'ath ila qaumihi khassah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk seluruh manusia, tapi nabi-nabi sebelum ini diutuskan untuk kaum dia tertentu. Rasulullah untuk seluruh manusia, bukan untuk Arab saja. Orang kata oh nabi Arab, tak tuan, untuk semua manusia. Yang kelima, siapa boleh jawab dapat hadiah juga?
Dua kali tak boleh. Sekali. Ah, sekali. Tapi tak apa, dia nak jawab. Okay. Tak apalah. Kita bagi awak minum madu kejap lagi. Mungkin ini riwayat Tirmizi. Saya tak pasti adakah yang kelebihan yang keenam ataupun sebab ada riwayat Imam Ahmad 7, Imam Tirmizi 6. Tapi saya bawa riwayat Imam Bukhari. Ada satu yang kelima paling mustahak. Boleh? Tak tak apa, hadiah mesti ada, jangan risau. InsyaAllah dapat. Yang kelima, wa u'titu syafa'ah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan syafa'at. Bukan syafa'at biasa, asy-syafa'atul 'uzma. Syafa'ah yang paling agung yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah syafa'ah, ya Habiballah syafa'ah, ya Rasulullah syafa'ah, ya Habiballah syafa'ah, lamma nadit لبينا ألزمنا السمع والطاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة لما ناديت لبينا ألزمنا السمع والطاعة ما كان لله ليس لي أن أدعي ما كان لله ليس لي أن أدعي ملك الرحمن الملك يا نفس بالحق قنعي. Jadi subhanallah tuan, antara kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbanding nabi-nabi yang lain adalah yang kita sebut wa uhillat li al-ghanaim, rampasan perang hanya halal kepada Rasulullah SAW. Jadi kita sambung hadis yang tadi, hadis Nabi Yusha' bin Nun, bila mereka letak rampasan pegang atas bukit, qal fanazalat nara, turun satu api, qal falam ta'kulhu, turun api tapi dia tak ambil, tak bakar rampasan pegang. Lalu kata Nabi Yusha' qal fikumul ghulul, kata Nabi Yusha' dia kata inilah tanda ada orang telah curi daripada duit rampasan perang. Kita panggil al-ghulul tuan. Tahu tak al-ghulul? Al-ghulul. Al-ghulul yani an ta'khudha malan qalilan min malil ammah, min malil muhtariz. Al-ghulul, awak seorang yang dapat jumpa harta orang ramai. Tabung ke, tempat orang ramai. Tiba-tiba awak mari, duit tu contohlah ada 10,000. Awak mari ambil, tengok orang tak nampak, ambil 200. Lepas tu masuk kocik. Itu panggil al-ghulul. Sini panggil apa tu tuan? Curi. Curi gitu je. Ya Allah, mudahnya. Rampas, rampasan. Apa tadi? Ha? Kebas. Kebas kaki. Oh, kebas juga. Oh, kemak betul. Comel. Maksudnya dalam keadaan orang tak sedar, dia pun puk ambil. Naam. Allah Subhanahu wa taala sebut, "Wa ma kana linabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah." Surah Ali Imran, kalau tak silap ayat 164. "Wa ma kana linabiyyin an yaghul." Tidak. Memang nabi tak ada. Tak akan ambil satu sen pun. Tak ada nabi ambil. وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَمَةِ, barang siapa yang curi daripada duit orang ramai akan datang bawa benda tu di hari kiamat, bawa atas tekak dia. Walaupun tuan-tuan kita curi satu ringgit daripada duit orang ramai, kita akan bawa satu ringgit, bawa sini. Nah. Jadi Nabi Yusha bila tengok api tak terima, maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala tak terima rampasan perang, bermaksud ada orang telah curi walaupun sikit. قَالَ فِيكُمُ الْغُلُولِ
falyusafihni min kulli qabilati rajul. Nabi Yusha kata qabilah Bani Israel, Bani Israel adalah qabilah. Nabi Yusha kata setiap qabilah ambil seorang wakil, jumpa aku, salam, yusafihni, jumpa tangan. Lalu tuan-tuan rahmati Allah, setiap qabilah Bani Israel, mereka ambil ketua, seorang ketua, mari, salam. Falasaqat yadahu yaduhu biyadi rajul. Nabi Yusha salam semua, setiap qabilah ambil ketua, salam, salam. Di zaman dulu, kalau nak tangkap seorang yang telah curi, tangan Nabi akan lekat di tangan dia. Sambil salam, puk lekat, tak ada nak lepah. Ya, ya nak. Tengok. Qal falasaqat yadun nabi biyadi rajulin. Tiba-tiba tangan, tapak tangan Nabi Yusha melekat di tangan salah seorang ketua kabilah Bani Israel. Qala fikumul ghulul. Dalam kabilah awak. Sekarang ni Nabi Yusha nak tahu di, siapa dia. Dia start dulu kabilah. Sekarang ni kabilah lain semua bebas ataupun terlepas daripada pencurian. Jumpa dah kabilah ni. Dia kata kepada ketua kabilah, mu, dalam kabilah mu ada ghulul. Qal fasafaha kullu rijal qabilah. Jadi Nabi Yusha jebat, jebat tangan. Apa sini? Bersalaman. Oh, tak ada sebut jebat. Berjebat tangan. Berjabat. Jabat. Aku sebut jebat. Allah. Duk mikir hang jebatlah tu. Minta maaf lah tuan. Berjabat, jabat tangan. Subhanallah. Tuan, saya 20 tahun. Silap juga. Mana bini ambo tak tegur. Nanti dia marah. Bawa isteri mesti. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, berjabat tangan. Nabi Yusha berjabat bersalaman dengan setiap seorang di kalangan kabilah tersebut. Qal falasaqat yaduhu bi rajulaini aw thalatha. Sambil Nabi Yusha duk salam apa ni anggota-anggota kabilah tersebut, lekat tangan dia dengan dua ataupun tiga orang. Qal fikumul ghalul, kamu yang curi. Qal fa akhraju min mata'ihim mithla ra'si thawri dhahaban. Lalu mereka keluarkan daripada barang mereka, mereka ambil curi kan, masuk eh? Mereka keluarkan seperti kepala lembu jantan emas. Mereka curi emas banyak. Qal fa akhadahu, Nabi Yusha ambil. Fa wada'ahu 'ala al-jabal, Nabi Yusha ambil emas yang besar kepala lembu, dia letak atas bukit. Qal fa nazalat an-nar fa akalathu, turun api, dia makan rampasan pegang. Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaum yang mengenai hadis ini, Rasulullah sambung, qal fa 'alima Allahu anna fiikum dha'fan. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala tahu kamu umat yang ada kelemahan. Fa 'alima Allahu anna fiina dha'fan. Allah Subhanahu wa ta'ala tahu umat Nabi Muhammad ada kelemahan. Kelemahan. Dan kita mesti akan nak dunia. Qal fa ahalla lakumul ghanaim. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala halalkan rampasan pegang untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faham apa maksudnya? Kita umat yang lemah tuan. Sebab itulah Allah Subhanahu wa ta'ala bagi banyak kelebihan. Umat paling bertuah, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat dulu tak ada, habis pegang ambil pergi api bakar. Kita kalau tengok emas kena bakar, Allah menangis, menangis seluk. Oh, mana umat. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala tahu kelemahan umat Rasulullah, Allah bagi kita rampasan pegang. Subhanallah tuan. Jadi sekarang itu tuan, saya tak nak panjang sangat. Ya Allah, dekat pukul 9. Asa macam baru kejap tau. Macam mana ustaz? Ustaz jemput saya sokmo sini boleh tak? Saya sukalah sini. Alhamdulillah. Allahu akbar. Hebat orang sini, masya-Allah. Ustaz ni orang Malaysia belakang ni. Bukan orang Arab. Masya-Allah. Kumah. Masya-Allah. Barakallahu fikum. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala sebut bagaimana kelemahan yang berlaku di dalam peperangan Uhud. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum 'anhum liyabtaliyakum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sarafakum, Allah Subhanahu wa taala bagi kamu wahai orang Islam kelemahan dan kekalahan daripada orang kafir Quraisy. Liyabtaliyakum, sebagai satu ujian bagi kamu supaya kamu jangan silap-silap, tidak patuh ataupun melanggar perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم. الله سبحانه وتعالى maafkan kamu, wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Anak saya doa. Anak Arab gitulah. Walaqad sarafakum 'anhum liyabtaliyakum wa laqad 'afa 'ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Kemudian tuan insyaallah tengok ayat seterusnya. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم. Midah, duduk belakang. Duduk belakang, eh? Duduk belakang. Okay. Jangan main sini. Masya Allah. Pertua. Okay. Tuan-tuan terahmati Allah. Kita kat mana tadi? Tuan-tuan, sekarang ni kita tengok kerana kesilapan beberapa orang. Pemanah berapa orang? Kita kata 50. Yang menentang ketua mereka 25 je. 25. Yang menentang Abdullah bin Jubair 25. Kerana kesilapan 25 orang ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, tengok. Sekarang ni kita nak masuk satu fasa yang sedih. Bagaimana ujian yang berlaku kepada baginda Rasulullah SAW. Tuan-tuan, ada seorang orang Kristian, nama dia Abu Amir al-Rahib. Dia orang Kristian, pendeta Kristian yang tahu pasal Rasulullah SAW. Dia ni bila sebelum berlaku peperangan Uhud, dia telah sediakan, pergi kat mama, pergi kat belakang. Bapa nak mengajar. Tuan-tuan dirahmati Allah, bila dia ambil dia pergi kat mama, mama panggil tu. Pergi kat belakang. Okey, gigi. Masya Allah, anak yang salih, insya Allah. Temaah tuan-tuan, iklan kejap. Tuan-tuan, Abu Amir Rahib ni sebelum pertumbungan, dia telah gali beberapa lubang. Tengok jahat musuh Islam. Dia telah menjadikan lubang-lubang, dia gali dalam, kemudian dia tutup dengan beberapa dia tutup semula, dia letak kayu supaya kalau orang lalu tak nampak, boleh jatuh. Dan disediakan dalam lubang ini seperti anak panah yang tajam, dia letak kayu, batang kayu yang tajam. Tuan-tuan rahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan kekalutan, gelabah umat Islam, gelabah dah bercampur aduk, jatuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu lubang. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila jatuh, tuan, qal fa waqa'a Rasulullah, tengok sedihnya tuan, jatuhnya Rasulullah dalam salah satu lubang. Qal thumma, kerana jatuh, shujja ra'suh, terluka kepala baginda Rasulullah. Wa kusirat ruba'iyyatuh, patah gigi Rasulullah. Kemudian ada 4 orang musyrik yang jahat. Mereka ini berjanji untuk membunuh Rasulullah SAW ketika peperangan Uhud. Yang pertama, Ubay ibn Khalaf, la'natullahi alaih, satu-satunya orang musyrik yang Rasulullah bunuh dia. Rasulullah tak pernah bunuh mana-mana orang kecuali orang itu. Nama dia Ubay ibn Khalaf. Dia ni sebelum peperangan Uhud, dia kata, duluni ala Muhammad, sa'aqtulu Muhammad, kalau aku jumpa Muhammad aku nak bunuh dia. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, ana aqtuluhu biiznillah. Rasulullah kata, aku akan bunuh dia dengan izin Allah. Fakana qatila Rasulillah, dialah satu-satunya yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunuh dia. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata dalam hadis sahih, qal syarrun nas man qatala nabiyyan aw qatalahu nabi. Orang paling jahat yang Rasul bunuh dia ataupun dia bunuh Rasul. Jadi dialah orang paling jahat sebab Rasulullah bunuh dia. Ubay ibn Khalaf. Kemudian ada seorang lagi, nama dia Utbah ibn Abi Waqas, orang jahat juga. Yang ketiga, Ibn Abi Qami'ah. Ibn Abi Qami'ah dia ni, dia cari Rasulullah. Bila jumpa Rasulullah SAW, cuba keluar daripada lubang tersebut, dia datang, qal faja'a Rasulullah fadarabahu ala katifih. Dia mari, dia tetak Rasulullah SAW dengan pedang atas bahu baginda. Qal hatta jaraha, sampai syujja katifu Rasulullah, sampai terluka. Dan ibarat macam apa kita panggil, jatuh bahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan, kemudian bila dalam keadaan kekalutan dan orang sedang berperang di peperangan Uhud, antara sahabat, kita nak tengok sekarang ni pengorbanan sahabat.
untuk menyelamatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan, antara sahabat yang paling hebat yang insyaallah saya nak sebut, yang pertama Sa'ad, Talha ibnu Ubaidillah radhiyallahu anhu. Talha, tuan, Abu Bakar Siddiq sebut dalam hadis dalam rawahu ibnu Sa'ad wa Abu Ishaq, Abu Bakar kata, "Idza dhukira yawm Uhud fadhalika yawm Talha." Apabila sebut hari peperangan Uhud, itulah hari Talha radhiyallahu anhu. Tuan-tuan, bila orang musyrik nak cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka cari, di manakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Datang dalam satu kelompok, dalam 50 orang musyrikin. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diselamatkan oleh, kan kita sebut tadi Rasulullah jatuh dalam lubang. Jatuh Rasulullah dalam lubang, yang datang keluarkan Rasulullah adalah Talha ibn Ubaidillah. Dia mari, dia ambil Rasulullah, kemudian dia turun, dia naikkan Rasulullah belakang dia. Qala is'ad ya Rasulullah. Dia bagi Rasulullah, letak kaki atas dia, dan dia tolak Rasulullah sampai Rasulullah naik. Dalam keadaan, tuan, Rasulullah ada al-baydah. Al-baydah ni topi, bukan topi, kita panggil apa, topi perang. Al-baydah, tuban besi, barakallahu fi, topi besi. Orang hebat ni, Muammar ni. Topi besi tu, tuan. Dia bila datang Ibnu Qami'ah, dia pukul Rasulullah SAW kat sini. Dia pun pukul juga bila Rasulullah jatuh, terhentak, wallahu alam, ikut satu riwayat, terhentak Rasulullah. Jadi topi besi ni dia masuk, dan topi besi dia ada gelang bagian al-mighfar. Dia ada dua tempat untuk sangkut, ya, untuk ikat. Dua ni, al-mighfar ni, dua gelang. Dia macam gelang gini. Bagian apa? Gelang. Boleh, ya? Gelang besi ni. Dua gelang ini yang kita biasa nak masuk, okay, ikat topi besi ni, topi perang, dia masuk sini. Fadakhalat halaqata al-mighfar fi wajnatay Rasulillah. Dua-dua gelang besi itu masuk sini. Tuan-tuan, macam mana nak keluarkan? Payah, tuan-tuan. Abu Bakar Siddiq, sahabat, bila datang tengok Rasulullah SAW dalam keadaan darah, tuan-tuan, qal fakana wajhu Rasulillah mali'un bid-dam. Muka Rasulullah penuh darah, tuan-tuan. Bayangkan, ada besi masuk ni. Sakit tak, tuan-tuan? Sahabat cuba nak keluarkan tapi tak boleh. Takut bila nak tarik, tarik gelang besi ni, takut cabut. Cepisan daging muka Rasulullah. Lalu Abu Bakar Siddiq nak cuba bantu, tapi datang seorang sahabat, iaitu Abu Ubaidah radhiyallahu an. Abu Bakar nak keluarkan, Abu Ubaidah kata, "Ya Abu Bakar, bihaqqi alaik, da'ni ana." Ya Abu Bakar, minta tolong, aku merayu, biar aku jatuh, biar aku buang. Tak boleh nak keluarkan, macam mana, tuan-tuan? Supaya menjaga muka Rasulullah tak terkoyak ataupun luka. Datang Abu Ubaidah, qal fa'adda 'ala al-'ala al-halaqa. Datang Abu Ubaidah, dikekah. Tamaah, kekah ni gigi. Faham tak kekah? Digigit. Digigit dengan gigi dia, dengan gigi ni, gerham, dengan gigi taring. Qal fa'adda 'alayha. Abu Ubaidah gigit besi tersebut, tuan-tuan. Gigit sampai patah. Patah besi. Qal fakasaraha. Dia patah. Bila patah boleh keluar mudah, ya? Slow keluar. Qal fakasaraha wa saqata thaniyatay. Tuan, jatuh ni dengan ni. Ni. Ni Allah alam ni dengan gigi taring jatuh daripada mulut Abu Ubaidah. Lepas tu tinggal satu lagi. Qal thumma ja'a ila al-ukhra. Abu Ubaidah datang kat satu lagi gelang besi yang melekat kat muka Rasulullah. Qal fa'adda 'alayha. Digigit. Fa'adda 'alayha. Fa'adda 'alayha. Hatta kusirat, dikekoh, digigit sampai patah besi. Wasaqata thaniyatu Abu Ubaidah, dan juga jatuh gigi Abu Ubaidah. Tuan-tuan rahmati Allah, sahabat tengok Abu Ubaidah dah tak ada gigi depan ni, tak ada dah. Gigi ni tak ada dah. Kalau nak baca Quran macam mana? Boleh baca tak Quran? Gigi ni tak ada, nak sebut tha macam mana? Tha tak keluar, betul tak? Tapi Abu Bakar Siddiq kata, wallahi laqad kana Abu Ubaidah ahsanuna hatman. Dialah menjadi orang bacaan dia paling sedap sekali. Walaupun gigi tak ada, tapi bacaan dia paling terang, paling jelas, paling sedap. Sebab dia korbankan gigi depan dia demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Tuan-tuan, patah balik sikit belakang, kita tengok siapa lagi? Talha. Talha ibn Ubaidillah. Kita tengok cinta sahabat kepada Rasulullah. Tuan-tuan, datang 50 orang musyrikin nak bunuh Rasulullah SAW. Rasulullah tengok ada 7 ataupun 8 ansar dan Talha. Rasulullah kata, "Man yakfina haula?" Siapa yang boleh tentang mereka ni, jauhkan mereka.
فقال طلحة, طلحة kata, ya Rasulullah, ana. Rasulullah kata, la, kama an, duduk sini, jaga gerak. Lalu ada seorang ansar kata, ana ya Rasulullah, ya Rasulullah aku. Qal fadhahaba faqatalahum fanawashahum hatta qutil. Seorang ansar melawan 50 orang musyrikin mempertahankan Rasulullah sampai gugur syahid. Rasulullah kata kemudian, man yakfina haula? Rasulullah tanya, siapa boleh lawan 50 orang ni? Abu Talha, okay? Talha kata, ana ya Rasulullah, Rasulullah aku. Qala kama anta, awakmu duduk. Tiba-tiba ada seorang ansar kata, aku ya Rasulullah. Rasulullah kata, sila. Qal faqatalahum hatta qutil. Sahabat ini, orang ansar melawan mereka sampai gugur syahid. Seorang demi seorang, 8 sampai 10 orang ansar, seorang demi seorang turun melawan orang musyrikin, pertahankan Rasulullah SAW sampai mati semua 11 orang. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, ma ansafna ashabana, kesian diorang. Man lahum, siapa nak lawan ni? Tuan, makin ramai, makin lama makin ramai orang musyrikin sampai 100. Yang tinggal Talha. Qala ana ya Rasulullah. Qala inzil. Talha kata, aku ya Rasulullah, aku lawan mereka. Rasulullah kata, sila. Tuan, dia turun melawan 100 orang radhiyallahu an. Tuan, Talha melawan mereka, melawan ni, melawan sini, bertahankan Rasulullah kiri kanan sampai datang seorang Talha dalam keadaan bertahankan Rasulullah. Qala faja'a rajulun fadarabahu ala asabi'ihi faqata'aha. Datang seorang tetap jari Talha lalu terputus. Lalu Talha kata, his. Kita panggil apa? Aduh, ya? Orang Arab ada his ataupun sakit, eh? Sakit. Dia kata his. Lalu Rasulullah kata, tengok, dalam keadaan perang Rasulullah tegur. Qala ya Talha, law qulta bismillah la rafa'atka al malaika wan nasu yanzurun. Kalau awak sebut, jangan sebut aduh, sebut bismillah. Kalau awak sebut bismillah, malaikat akan turun angkat awak dalam keadaan orang tengok belaka. Subhanallah, tengok. Dalam keadaan peperang boleh bagi nasihat, ya Allah. Dalam keadaan kekalutan boleh tegur lagi, ya Allah. Hebatnya Rasulullah. Dan tuan-tuan, qal Abu Bakar sebut, qal fashullat yadu Talha. Ketika itu tuan-tuan, tangan Talha jadi lumpuh radhiyallahu an, sebab waqa biha Rasulullah. Tuan-tuan, last kali bila tak ada, okay? Tak nak pegang gabung perisai. Apa benda hok bulat tu? Perisai dah. Kenapa tak tegur saya? Senyap belakang. Kesian Pak Arak ni. Tuan, bila tidak ada perisai, Talhah gunakan tangan dia pertahankan Rasulullah hatta syullat, sehingga tangan dia lumpuh habis-habisan, tuan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata dalam hadis yang sahih, "Man arada an yanzura ila rajulin shahidin yamshi 'ala al-ard falyanzur ila Talhah." Kalau nak tengok seorang syahid yang telah syahid tapi masih berjalan hidup, tengoklah Talhah ibn Ubaidillah. Subhanallah, tuan. Dan antara sahabat yang banyak pertahankan Rasulullah, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad kata, laqad nathara li Rasulullah kananata. Tuan Sa'ad, di Sa'ad ni pandai memanah. Bila datang nak pertahankan Rasulullah, Rasulullah ambil kananah. Al-kananah tempat kita isi macam uncang. Bukan. Tempat kita letak panah, anak panah. Usung. Busur. Bukan busur hak ni. Hak tempat tiga segi tu, hak kita simpan bekas-bekas busur. Busur tu dah bekas, eh? Bekas. Rasulullah ambil bekas anak panah dan buka depan Sa'ad. Lalu Rasulullah kata, irmi Sa'ad fidaka abi wa ummi. Rasulullah kata, nyawa ayah mak aku, wahai Sa'ad, silam mana mereka. Tuan Sa'ad kata, setiap anak panah ada aku ni. Sampai Rasulullah bagi aku satu anak panah, tak ada hak depan tu, besi, aku guna juga. Rasulullah bagi aku anak panah, tak ada hak belakang, aku guna juga. Allahu Akbar. Tengok tuan, anak panah tak ada belakang depan, jadi batang kayu je boleh pakai untuk pertahankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan rahmati Allah, kita nak tengok bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat membunuh Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf dah sumpah dia nak bunuh Rasulullah. Qala aina Muhammad, dulluni, mana Muhammad, tunjuk. Tuan, kana Ubay yalbisu al-thawb al-hadidi. Tuan, dia pakai baju besi atas sampai bawah, besi belaka. Cuma tinggal sini, ni tempat ni terbuka, ni topi besi, baju besi, tapi tinggal sini. Bila nak mari nak bunuh Rasulullah, sahabat yang mempertahankan Rasulullah adalah Mus'ab ibn Umair radhiyallahu an. Mus'ab bila tengok Ubay ibn Khalaf nak bunuh Rasulullah, dia bertahankan Rasulullah, lalu dia bunuh Mus'ab. Mus'ab jatuh gugur syahid radhiyallahu an. Rasulullah kata, da'uhu li, tak apa, biar, jangan,
أنا أقتله. رسول الله كتب أكو بنه ديهم. لالو رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فأخذ حربة من الحارث ابن الصمة. رسول الله صلى الله عليه وسلم أنبئ ساتو لمبين daripada الحارث ابن الصمة قال فنفضها. تتوان رسول الله بوق gini hanyu apa bukan apa buat gini ambil lembing lambung Allah lambung jangan pula kita mikir Ismail lambung tu cerita lain tu azizan tuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pegang lembing dan lambung begitu qal yang sebut hadis ini Anas ibn Malik tuan kata bila Rasulullah lembing tersebut wallahi qal fatatayarna anhu kama yatatayaru sha'rul ba'ir. Kami bila Rasulullah buat lambung lembing itu, kami rasa macam ada angin kuat macam nak terbang seperti mana bulu unta terbang daripada belakang unta. Sahabat gini, apa ni Rasulullah buat gini je? Qal faramahu fiha, sekali Rasulullah lontar lembing tersebut, qal faja'at fi turquwati, mari di tempat antara topi besi dengan baju besi. Sini, walaupun kecil. Qal fasaqata an farasi yakhurru khuwar al-thawr. Jatuh Ubay. Sekali Rasulullah lontar lembing masuk kat sini, jatuh seperti lembu jantan hok bunyi lepas belih. Tapi tak tubik satu darah. Tuan, satu darah tak keluar. Satu darah tak keluar. Orang musyrik kata, "Eh, mana muni? Kaif? Limada tasakh? Kenapa bunyi kuat sangat? Tak ada darah pun. Ya Allah, awak kata nak bunuh Rasulullah, mana jatuh? Begitu mudah sekali." Qala wallahi laqad nazala bi ma in nazala bi ahli al-jamh la ahlakahum. Kamu tak tahu benda yang Muhammad kenakan aku, kalau kena orang lain, orang lain akan mati belakang. Satu Mekah akan mati kalau kena. Tuan-tuan rahmati Allah, kemudian dia mati tanpa keluar setitik darah. Tak keluar darah tapi mati. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu suatu hari jalan di kawasan peperangan ini, lalu hadis sahih tuan, rawahu Abu Dawud dan Ibnu Ishaq, Abdullah bin Umar melihat api besar di waktu malam. Thumma kharaja min tilka an-nar rajulun musalsalun bil hadid. Tuan, Abdullah bin Umar kata keluar seorang daripada api tersebut digari dengan besi api, besi. Wahyu yaqul al-ma isquni al-ma, dia minta air. Lalu aku terkejut, siapa orang ni? Qal fa kharaja rajulun min an-nar, keluar seorang daripada api tersebut. Qal hadha Ubay ibn Khalaf qatil Rasulillah. Inilah Ubay ibn Khalaf yang Rasulullah bunuh dia selepas 10 tahun peperangan ini. Abdullah bin Umar telah melihat dia sedang disiksa dalam api tersebut, tidak boleh diberikan air dahaga. Tuan-tuan rahmati Allah, yang dibunuh oleh Rasulullah SAW. Kemudian tuan-tuan, sahabat bila dah keluarkan gelang besi, sahabat tengok darah turun tak habis-habis tuan-tuan. Lalu ada seorang sahabat nama dia Malik ibn Sinan, ayah Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an, bila tengok darah tak berhenti, dia pergi kat tempat darah, dia isap darah Rasulullah. Macam mana nak bagi darah berhenti? Dia pergi kat tempat luka, qal famassah, dia isap. Famassahu hatta asbaha abyad, dia isap darah sampai tak ada langsung. Lalu Rasulullah tengok dia isap darah, duk simpan dalam mulut dia. Qala mujah, Rasulullah kata buang. Mujah, buang darah tu. Dia kata wallahi la amujuhu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, aku tak akan buang darah itu. Dan itu antara sahabat yang minum darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu nama dia Malik ibn Sinan, iaitu ayah Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an, antara sahabat yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kata man arada an yanzura ila shahidan yamshi 'ala al-ard falyanzur ila Malik ibn Sinan. Barang siapa yang nak tengok orang syahid yang berjalan atas muka bumi Allah, maka tengoklah Malik ibn Sinan. Tuan-tuan rahmati Allah, walaupun begitu keadaan, sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok keadaan dia berdarah, Rasulullah doa apa? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tengok tuan-tuan dalam keadaan darah, dalam keadaan muka berdarah, dalam keadaan sakit bahu, dalam keadaan patah gigi, dalam keadaan luka muka Rasulullah, luka kepala Rasulullah, Rasulullah tetap doa, ya Allah, berikanlah kaum aku hidayah, mereka tidak mengetahui siapa aku. Ya Allah, tengok akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan. Kalau kita di tempat Rasulullah, orang hina kita, orang pukul kita, orang buat jahat,
biar mampu lalu. Ya Allah, bagi mereka mampu. Kita doa. Tapi itulah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdi qaumi. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Tuan-tuan rahmati Allah, jangan lupa contohi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doalah hidayah untuk umat Islam di mana-mana tempat, supaya Allah Subhanahu wa taala bagi kita, bagi mereka hidayah, supaya umat Islam kembali bersatu semula, supaya umat Islam ada kekuatan semula, bukan seperti sekarang. Alhamdulillah tuan, alhamdulillah sekarang ni di KL ada KL Summit, ada alhamdulillah persidangan KL, di mana alhamdulillah Turki, Qatar dan beberapa negara Islam yang lain datang berkumpul di KL, dan alhamdulillah datang ulama yang hebat berkumpul sekali, supaya cubalah untuk mewujudkan satu penyatuan ataupun satu mekanisme untuk merapatkan juran. Tapi yang paling sedih, paling sedih, negara paling awal memboikot dan menentang persidangan ini adalah Saudi. Sepatutnya Turki, Qatar, Pakistan. Tapi Saudi, seperti mana akhbar yang kami dengar, akhbar Arab yang betul, Saudi Muhammad bin Salman ni, yang jahat ni, telah bayar 5 bilion kepada Presiden Pakistan supaya tidak datang ke persidangan KL. Bayangkan duit dibayar, dibelanja untuk menentang Islam. Wala haula wala quwata illa billah. Tak tahu tuan, Saudi ni nak memusuhi Islam ke macam mana, tak tahulah. Untuk ketahuan semua, ramai ulama Islam yang hebat di Saudi sedang disiksa dan menunggu saat untuk dibicara. Ulama yang hebat yang menentang kezaliman seperti Dr. Salman Al-Uda. Awad Al-Qarni, sebab mereka tak nak jadi kipas, tak nak jadi bodek kepada Muhammad bin Salman. Wala haula wala quwata illa billah. Ramai ulama dimasukkan dalam penjara, bahkan diugut untuk dibunuh semata-mata kerana mereka bercakap benar dan menegur pemerintahan Saudi yang pelik ni. Doalah supaya Allah Subhanahu wa taala jauhkan kezaliman dan penindasan yang berlaku di kalangan umat Islam, yang berlaku atas orang Islam di negara Islam. Itulah masalah tu tuan. Kalau kata China memang negara jahat dah lama dah, Rusia negara jahat membunuh kami di Syria, tapi itulah masalah. Allah Subhanahu wa taala hantar pemimpin yang zalim di atas negara Islam, seperti di Syria pemerintahan yang zalim, Syiah Nusairiyah membunuh kami. Sampai sekarang lebih pada 1 juta umat Islam dibunuh di Syria, dan masih dibom Idlib ada 3 juta yang lari daripada Damsyik, dikumpulkan di sana untuk dibunuh sekaligus. Wala haula wala quwata illa billah. Umat Islam di Palestin susah, lemah. Umat Islam di Mesir, Al-Sisi sedang membunuh umat Islam dan habiskan duit Mesir. Wala haula wala quwata illa billah. Wallahu a'lam tuan, sekarang ni dunia macam nak berlaku seperti mana Rasulullah SAW kata, la taqumu as-sa'ah hatta yanqasimu an-nas ila fistatain. Hari kiamat tidak akan berlaku sehingga manusia akan pecah kepada dua pangkalan. Fistasu imanin la nifaq fi. Pangkalan umat Islam, iman tidak ada nifaq. Wa fistatu nifaqin la iman fi. Tempat yang kedua, pangkalan umat Islam ada iman, ada nifaq, tak ada iman. Alhamdulillah Turki tu tuan bagus. Kalau kita tengok Turki, bila berlaku konflik Syria, diambil 4 juta pelarian sampai sekarang. Alhamdulillah Turki bagus. Dan alhamdulillah Erdogan antara orang paling awal terima jemputan Malaysia untuk mari ke persidangan. Tengok dia mari terus. Qatar, kesian Qatar tu tuan. Qatar antara negara yang telah diboikot oleh Saudi, oleh Imarat, oleh Qatar. Kesian juga. Padahal Qatar banyak menjaga ulama seperti Dr. Yusuf Qardawi. Wala haula wala quwata illa billah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita, dan kita umat Islam di Malaysia pun tuan, kita kena bersatu padu. Kembali menguatkan kekuatan kita insya-Allah. Sebab kita pun nak Islam kuat di Malaysia. Kita tak nak kita pula lemah kat sini, betul tak? Kita pula alhamdulillah mujur, yakni minta maaf, mujur Perdana Menteri kita Islam. Kalau tak ada Allah, barak dah. Barak ni saja kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kembalikan kekuatan kepada umat Islam di bumi yang bertuah ini, dan supaya kita janganlah ulangi kesilapan kita yang dulu, kita menindas dan kita menyekat ulama ataupun memerangi agama Allah. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala uji kita, bagi kita lemah, kita jatuh,
kuasa hilang daripada kita, supaya kita sedar bahawasanya mudah-mudahan Islam kembali bersatu. Tapi tuan-tuan, ingat, kalau kita tak jaga perintah Rasulullah, kalau kita tak jaga perintah Rasulullah itu perintah Allah Subhanahu Wa Taala, Islam tak akan kembali dan persaudaraan kita tak akan dipulihkan selagi kita tidak menjaga perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya rasa cukup setakat ini, insyaAllah. Dan saya tutup dengan qasidah memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan, sebelum saya lupa, kita ada sedikit jualan minyak wangi dan gaharu, dan ada madu. Tapi madu tak sapa-sapa ni. Tak apalah, ada insyaAllah nak lepas maksyat, aku nak beli. Raqqat aynaya syauqan wa li tayyibata dharafat 'ishqan fa ataitu ila habibi fahda ya qalb wa rifqan salli ala muhammad assalamu alayka ya rasulallah assalamu alayka ya habibi ya nabi allah assalamu alayka ya rasulallah السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغارح راء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا في الروضة سكنت روحي ولطه هامت حبا يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا في الروضة سكنت روحي ولطه هامت حبا السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وأسوتنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعلنا من أتباع سيدنا محمد اللهم اجعلنا من أتباع وممن يتبعون منهج حبيبنا سيدنا محمد يا الله jadikanlah kami orang yang ikuti manhaj dan perintah dan segala sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam اللهم ثبتنا على طريق الحق والرشاد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعلنا ممن يريدون الآخرة ولا تجعلنا ممن يريدون الدنيا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا الله ربك الله جورا دي أنت رهت هاتي كامي يا الله بوان له سقال برسان دنكي أتبون برسان بنشي terhadap orang Islam yang lain. Ya Allah, satu padukan kami umat Islam di bumi yang bertuah ini, ya Allah. Kembalikanlah kekuatan kepada umat Islam supaya mereka melaksanakan keadilan dan kesesamaan dan menegak agamamu ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kalau pihak perempuan nak beli minyak wangi, anak saya perempuan ada kat luar insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.